السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم <clears throat> وبعد الحمد لله وشكر لله segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah كان kepada kita berbagai nikmat Dan semoga senantiasa Allah Subhanahu Wa Taala mengekalkan seluruh nikmat itu kepada kita. Selawat dan salam atas juga besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan ke atas ahli keluarga baginda, para sahabat dan orang-orang yang mengikut jejak langkah baginda hingga kali kesudahan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada pertemuan yang terdahulu Kita telah Berhenti Atau telah sampai kepada Ayat yang ke 239 dalam al Baqarah Di mana ayat tersebut Telah menjelaskan tata cara Atau kaifiat Semayang atau solat Dalam ketakutan Semua ada dalam keadaan berjalan Ataupun menunggang kerendaan dan kita juga telah Membicarakan tentang bagaimana Solat itu harus kita Atau mesti kita pelihara Dengan sungguh-sungguh Sekalipun dalam keadaan aman Atau dalam ketakutan InsyaAllah pada malam ini Kita akan teruskan lagi pada ayat yang ke-240 rajim. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهم فيما fi ma fa'alna fi anfusihin min ma'ruf wallahu azizul hakim sadaqallahu alazim dan orang-orang yang yakni hampir mati di antara kamu sementara meninggalkan isteri hendaklah berwasiat untuk isteri-isteri mereka ia itu diberi nafkah sagu hati berbentuk makanan, pakaian dan tempat tinggal hingga setahun lamanya dengan tidak suruh pindah dari tempat tinggalnya kemudian jika mereka keluar yakni dari tempat tinggalnya dengan kehendaknya sendiri maka tidaklah kamu bersalah Wahai wali waris si mati Mengenai apa yang mereka Yang isteri-isteri itu Lakukan pada diri mereka Dari perkara yang patut Yakni tidak dilarang syarak itu Dan ingatlah Allah Maha Kuasa Lagi Maha Bijaksana Kita baca sikit penerangan di bawah ya Maksudnya orang-orang yang hampir mati dituntut berwasiat untuk isteri mereka. Ya ini nafkah sagu hati berbentuk makanan, pakaian dan tempat tinggal selama setahun. Dan wali waris si mati tidak boleh menyuruh berpindah dari rumah suaminya dalam masa yang tersebut. Si isteri bebas memilih sama ada mahu tinggal di rumah itu dan beredah selama setahun dengan mendapat nafkah yang tersebut atau berpindah dengan tidak mendapat nafkah itu. Ya, itu sedikit nota kaki lah dalam tafsir pindah Ar-Rahman. Jadi kita pergi sikit-sikit eh. Wallazina <Sessizuk> <Sessizuk> yutawaffawna dan orang-orang ataupun mereka-mereka yakni para suami yutawaffawna iaitu yang telah wafat yang telah mati yang telah yang meninggal dunia perkataan mati digunakan dengan perkataan wafat asal perkataan wafat itu istaufa maknanya Sempurna, selesai Jadi orang mati ni Selesai dah rezeki dia Selesai dah umur dia Selesai dah nafah dia Jadi Jadi bila selesai belakang tu dipanggil panggil ajar Siapa ajar dia Maknanya selesai dah giang dia ha. Dia cakap bahasa kita kok Selesai dah giang dia Bagian dia tu selesai doh. Bereh belakang tu Hak umur dia selesai Rizki dia selesai Lapah dia selesai dah ha, Maka bercerai dia dengan roh dia Sebab selesai habis dah Mana tamak lah riwayat dia ha, Jadi kita panggil Mati itu dengan nama wafat Padahal asal wafat itu Bukanlah berkaitan dengan mati Tapi selesai ha, Ada kaedah Dalam Arab Kaedah Arab juga dia terima kasih Dia tak sebut syukur Dia sebut wafaita as ha. kita biasa dengar di sebelah jodoh No, bila dia sebut terima kasih kafait wafait dia kata kafaita wafaita kamu telah uh, menyempurnakan ha. No, kamu telah sempurnakan mencukupkan semuanya jadi cara terima kasih tu ha. No, kita terima kasih kau kafait wafait kafaita wafaita kamu telah sempurna dah tugasmu pertolonganmu ni selesai tak kurang sikit ha. no. Ataupun jawab dia maqsarta. kamu tidak kurang sedikit pun. gitu. Jadi asa wafa tu dia bagi sesa tapi di sini digunakan wafa tu untuk kematian. Bermakna di sini mereka-mereka yakni para suami yang meninggal, yang mati, yang wafat minkum daripada kalian daripada kamu wallazina yatawaffawna minkum dan mereka-mereka yakni para suami yang meninggal ya di dari kalangan kamu kamu hai orang mukmin ah ha, begitu nah kamu di situ tu kamu hai orang mukmin wa yazarul azwaja da meninggal satu kis, satu benda meninggalkan isteri pula ada orang dia meninggal tidak meninggalkan isteri orang bujang belum kahwin ataupun isteri dia terlebih dahulu meninggalkan dia maka dia meninggal tapi tidak meninggalkan isteri dalam kaedah bahasa Arab Biasanya hari ini orang panggil Isteri itu bukan azwaj zaujah dia panggil. Sebab seorang isteri itu zawjah Tapi dalam Quran Tak panggil zaujah. Dalam Quran pakai bahasa azwaj Sebab sebenarnya Fasih bahasa Arab betul Dia panggil zawj juga Untuk rapuang pun zawj Untuk lelaki pun zawj Sebab sepasang Sepasang dikira sepasang Haa gitu Nah, kalau kita pergi kedai kita kata nak beli selipar kedai bandar ada aku kalau jual sebelum No. Ah uh, tak ada. Biasa selipar tu memang sepasang dah. Uh, no. Uh. Kalau kita beli ayam goreng, kita pergi pasar pun beli ayam goreng kita sebut pera je. Kita kau bawa pera selik kandang lambat. Hak tukang, hak tukang jual ayam goreng tu lambat nak lah ambil. Padahal boleh tengok. No. Tapi kalau dah kerak dah, ah pera tu, perkara tu perkara lah. Lalu kita kabar pula saya nak pergi balik kandang eh. Ha pening dia, dia kata nak sampai sini ya. Eh? Pergi cari kedai lain tu, dah. Kalau tak kerak lagi apa? Ha. Kita pula kata nak pergi si, saya balik kandang eh. Ha. Susah kita. Ha. Jadi panggil Zauh juga Azwas juga, panggil isteri pun dengan nama Azwas juga bukan suami saja. Jadi di sini mereka-mereka para suami yang meninggal ya. Yeah. Ha, eh, yang mati dia Kemudian meninggal ia akan isteri-isteri. Bila sebut gini, bak edoh lah. Bak cerah mati. Bak edoh, cerah mati. Nah, no, kita panggil cerah mati lah. Bukan cerah hidup. Wasiyatan. Wasiyatan ni riwayat ya, hafz. Kalau kita bacalah. Uh, riwayat ha ha asing juga daripada syukbah baca wasiyatun boleh lah tapi kena baca habis lah jangan capur gitu kalau ambil hafaz baca wasiyatan maksud dia apa itu fal su wasiyatan maka handaklah kamu wahai para suami tadi berwasiat berwasiat dengan wasiat berwasiat dengan wasiat jadi wasiat tu bahasa kita juga dia panggil pesan. Aa, bahasa kita. Wasiat-wasiat bahasa betul-betul Melayu dia tak capu agak lagi. Ha, Leli wasiat orang faham dah. Yakin bahasa agak tu. Yakin juga kita. Selamat, selamat. Ha, jadi Melayu dah. Jadi wasiat tu artinya bahasa kita juga pesan. Meninggalkan pesan. Aa, orang tanya pula. Dah mati dah, tinggal pesan orang ni. Kalau dia kata orang-orang yang mati, meninggalkan isteri, maka hendaklah dia berpesan dengan pesanan, dengan wasiat. Dah mati dah, nak pesan orang ni. ya. Nak pesan orang ni, mati dah. Ke pesan dalam kubur. Dah. Ini dia panggil, keadaan quran panggil majas, sebab seharap. Majas Kiasan. Maksud dia situ, orang-orang yang hape mati. Orang-orang yang hape mati atau almarhum Syekh Ramadan Buti sebut ya al maut dia berasa nak mati ha, bukan berasa berasa nak mati ni berasa hampir mati jarang orang nak mati tau ha. jadi berasa hampir mati dah tahu gua ni hampir mati aja kan gosia tau tak ada kalau tahu ada dah dekat dalam kita tapi kat dalam kita tarikh lahir saja surat beranak tarikh lahir saja tarikh mati tak ada Dah tahu gua ni nak mati. Tahu dengan alam uh, uh, tu. Dengan tanda. Tanda. Ha, gitu. Jadi bila ada tanda nak mati tu, wajib dia berwasiat. Ni jangan pakai ni sebab ayat ni dia tak pakai dah hukum dia. Dia baca saja. Tinggal bacaan ayat saja. Hukum dia dia mansuh dah dengan ayat yang kita baca hok 4 bulan 10 hari. Ha, tapi kita nak pergi dulu. Jangan pakar lagi. Ha, okay, lagi kita cerita. Nah, ni awal permulaan Islam. Di awal permulaan Islam atau zaman jahiliah, orang perempuan yang di kematian suami, hendaklah dia beredoh setahun. Duduk rumah. Jika berwasiat, kalau duk berwasiat tak duk, tak boleh mafkoh dia. Maka berwasiat. Bila orang suami dia wasiat dia duduk di rumah suami dia setahu kita baca seseluruh wasiyatan <submitting> nah kita baca dengan hafaz ya hafsun an nasim wasiyatan li azwajihim wasiyatan maksud dia falyu wasiyatan <osium> maka hendaklah mereka itu berwasiat bukan mereka yang mati ni mereka yang hampir mati Hampir mati tu tahu kan? Dengan alamat petanda Maka bila ada tanda alamat nak mati Hampir kepada kematian Alamat-alamat kematian tu mari Maka hendaklah berwasiat kepada para isteri ha, Gitu Hmm. Dah tanda kematian ha. Saya ingat kata-kata Apa ni almarhum Profesor Hamka Dia kata Tanda kematian tu dia kata uban mulai bertabur dia kata. Nah, gigi mulai gugur, mata mulai kabur. Itu tandanya sudah hampir ke kubur. Ha. Dia O-O belaka. Lah, uban mulai bertabur. Gigi banyak yang gugur. Nah, mata semakin kabur. Itu tandanya sudah hampir ke kubur. Jadi petanda-petanda itu -petanda, kematian. Maka berwasiat. Tapi tak pakai hukum ini. Tapi ayat dia dikekalkan. Okey, Nanti kita cerita. Mata'an ilal hawli ghaira ikhraj. Mata'an naklah dia tadi kena beri sagu hati nafkah berbentuk pakaian, makanan dan sukna tempat tinggal. Ila hauli sehingga cukup hau hau dalam bahasa Arab ni cukup setahun sebab tu zakat kita kata cukup hau cukup setahun haul setahun orang sambut apa ni bukan sambut orang buat tahlil kematian kan cukup setahun dia buat dia panggil haul juga ha haul jadi haul dalam bahasa Arab maksud dia setahun ha ghairu ikhraj tidak ah uh, nanti nak terjemah ni. kalau terjemah pimpinan ar-rahman tadi dia kata tidak apa ni uh, dengan tidak suruh pindah akan wali tadi ah ha, tu terjemahan kita terjemah Rahman ramai ya? tapi kalau nak tengok dari segi nahu di sini wair ikhras ikhras ni dia mutaaddi mutaaddi ni dia pakai atas if'al. itu bukan keluar tapi mengeluarkan kalau lah ni bahasa Melayu saya tak betul ni sebab kita nak we faham saja terjemahan tu. Mungkin tak betul bahasa Melayu ni mungkin terpengaruh dengan orang lama-lama. Tapi nak we faham lagi ni. Beri nafkah tempat tinggal setahun ghairu ikhraj tidaklah dimengeluarkan oleh para wali si mati. Maknanya wali si mati ni tidak keluarkan tidak ikhras ni mengeluarkan ghairu tidak tidak mengeluarkan tidak dimengeluarkan oleh uh, mana keluarga apa ni disebut wali sebab dak sebut ahli waris sebab ahli waris ni anak puang pun ahli waris dia panggil wali orang yang berkuasa bertanggungjawab kepada si mati tadi tidak mengeluarkan isteri dia daripada rumah tu selama setahun ghairu ikhraj ya yeah? Jadi di awal permulaan Islam edah ataupun ihdad edah satu masa ihdad ni tidak boleh berhias tak boleh berhias tak waktu tua kita yang panggil tinggal berjanggut orang bukan jenguk ni jenguk orang muda mungkin dah dah orang muda kita sekarang ni mungkin dah dipanggil tak boleh berjangok Tinggal berjangok Selama setahun Tak boleh beriah, bersolek, berlawa Berdandan ha. Tapi kalau jangok ni masuk belakang dah tu ha, terjemah, ni Kalau berjangok ni masuk belakang dah Berdandan, beriah, bersolek Bercomel-comel, berwangi-wangi ha. Berjangok belakang Dulu-dulu kalau kita Pakai comel-comel yang -comel, sikat rambut doa. Waktu kata, oh jangok hari ni ha. Jangok, jangok ni dia masuk belakang dah Pakar comel berhias, wangi lah, gitu. Uh, jadi mungkin kalau terjemah betul bahasa Melayu kita juga berhias, bersolek, berdandang, uh, berwangi-wangi yang Uh, nampak comel lah sebenarnya. Tidak boleh nampak comel. Ya gitu. Uh, orang lama-lama boleh ni ya, faham eh? Ya? tinggal jangok, tinggal berjangok je ya, panggil. So, gitu. Jadi asal gitu pemula Islam. Dan zaman Zahiliyah pun bila mati suami kau Kena setahun Kena tahan dalam rumah setahun Tak boleh keluar dalam rumah Duduk dalam rumah tu setahun Kena beredah dan Eh dah Bila tinggal bersolek tadi Setahun Dan bila duduk setahun tadi Wasiat akan si mati, uh, si mati tadi telah wasiat pada isteri dia Bila berwasiat pada isteri dia Nafkah wajib wali beri Wali kepada si mati tadi kena beri nafkah kepada isteri dia. Isteri gua dah mati dah. Ah ha, ni dia panggil majah juga. Kita jandalah mati dah ataupun balu. Bahasa orang meninggal balu. Tak? Orang cerai hidup janda. Tapi dalam Quran pakai isteri juga. Dia panggil i'tibar makan. Ambil orang lepas dah isteri, dikeri isteri jugalah. Ha, kita cerita dah bab tolak dulu. Allah pakai perkataan isteri juga. Walaupun cerai dah. Ha, dia panggil i'tibar makan atau i'tibar maqabl. Itu sebelum tu memang isteri dia dah. Tapi hakikat kandok sini balu dia. Jadi ndaklah wali tadi beri makan minum pakaian tempat tinggal selama setahun. Ah ha, gitu di awal permulaan Islam. Jadi ulama tafsir sebahagian besar jumhur ulama menyebut ayat ni telah dimansuhkan. Dalam bab usul tafsir dia panggil babun naskh, iaitu bab nasah mansuh nasikh wal mansukh nah ada yang membatalkan ada yang kena batalkan kena ada yang menasahkan ada yang kena nasah Ah, ha, gitu jadi dalam bab ni jumhur ulama kata ayat ni telah dimasukkan dengan ayat 2 3 4 yang kita baca dulu 4 bulan 10 hari nah, nah? ha nah wallazina yatawaffawna minkum wa azwajah tarabbasna bi anfusihinna tengok tengok sikit eh ayat 2 2 3 4 tu ha walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata wa ashra pak bulan 10 hari ha nah ayat ni dia susung ke dia tapi dia bagi dulu. Dia turun dulu Tapi dalam Quran dia susun ke Dua pak kosong Hak batal dia tu Hak nasah dia tu ...nasah tu Dua tiga pak Jadi tertik dalam Quran ni Bukan tertik turun Tapi tertik susunan Jadi kalau kita tengok Dah kuala hak, hak dulu batal hak dia Mana boleh gitu dari segi turun Turun hak ni dulu Dua pak kosong dulu Baru hak lu batal hukum ni. Jadi bab nasikh mansukh ni, ya babun nasikh ni, dia ada bacaan yang dikekalkan bacaan dia tapi hukum dia telah terbatal. Telah dimaksudkan hukum dia. Inilah ayat. Dan ada ayat yang telah dimaksudkan tilawah dia. Tak ada dalam Quran. Tapi kekal hukum. Iaitu hukum rejang pada orang berzilat itu kekal sampai hari kiamat tidak dibatalkan hukum tu masalah buat dah buatlah dua masalah hukum tu kekal kekal hukum tu sampai hari kiamat dia tapi ayat cari dalam Quran dah jumpa dah ah tak ada dah ayat ayat orang orang apa ni Aisyah wa syaihu tu tu orang orang yang dah kahwin dia berzina maka kena kejar kena kena rejang dengan batu maka cari dalam Quran tak ada dah ayat tu sudah dimansuh tapi dikekalkan hukum Ada yang dia panggil Masuh tilawah kekal hukum Ada yang dia panggil Kekal tilawah tapi masuh hukum Hukum telah dimasuhkan Tapi tilawah dikekalkan dalam Al-Quran Kali itu Ibn Zubair pernah bertanya pada Osman Bukankah ayat ini telah dimasuhkan sedang Osman radiyallahu anhu katanya bahawa kali itu adalah perkara yang sudah ada dalam Quran Tauqifi. Sedang Osman tidak membuatnya, mengekalkannya dalam mashaf. Ada dalam Quran ayat tu, tetapi hukumnya telah terbatal. Telah dimasukkan dengan ayat 4 bulan 10 hari. Itu pandangan jumru. Pandangan majoriti ahli tafsir. Dan ulama' pekoh pun pegang hal itu. Tapi, ada yang segelintir Berbeza pandangan dengan majoriti Tapi kalau kita nak pakai hukum Nak letak hukum, hukum majoriti lah Dan Kalau kita nak letak fatwa ke Apa semua, nak ngajur ke Yang penting ni majoriti lah orang nak pegang Tapi ni sekadar pengetahuan kita tau Jadi Jumhu kata ayat ni dinasahkan Dengan ayat 2, 3, 4 Iaitu orang yang kematian suami dia Hendaklah dia Beredah selama 4 bulan 10 hari Itu ha, tu ayat 2, 3 Batal lah setahun ni ha, gitu. Tapi ada pandangan lain Iaitu uh, pandangan daripada Mujahid Menyebut bahawa ini bukan Nasah Mansur Dua ayat ni Ayat kematian suami kebelakang dua-dua -dua ni Bukanlah satu menggantikan sesuatu yang lain dalam bab bukan dalam bab nasikh wal mansukh tapi dia panggil taksis taksis ni Hukum umum dia pun khususkan jadi orang asal dia memang begitu orang yang kematian suami dia beredah setahun di rumah suami wali kepada si mati suami dia tadi kena beri makan pakaian sukna tempat tinggal kena beri ke dia sama setahun tapi kalau dia keluar daripada rumah tu dengan rela hati dia, maka pakar balik 4 bulan 10 hari. Ha, itu kaedah taksis dia panggil. Umum bila meninggal duduk di rumah. Tapi kalau tambah, maka dia beredah 4 bulan 10 hari. Ha, itu mengikut mujahid. Tapi yang, yang ramai pakar, yang majoriti ulama pakar, ayat ni tak jalan dah hukum dia digantikan dengan ayat dua tiga empat kita baca minggu, minggu terdahulu iaitu hendaklah beredah orang ayat orang perempuan yang kematian suami hendaklah dia beredah selama 4 bulan sepuluh hari dan pendapat jumbo ini dikuatkan juga dengan hadis bahawa tidak boleh berwasiat kepada ahli waris maka pada asalnya orang puang isteri ni dia tidak boleh miras dia tidak boleh pesaka tak boleh tapi dia boleh wasiat daripada suami dia Pesanan daripada suami dia setahun Makan free setahun Baju setahun Baju ni baju pakaian lah Baju dah semua sekali lah Dan juga tempat tinggal free setahun Asal Tapi ayat ni dibatal go Dengan marinya ayat saka dalam surah Al-Lisa Itu bagi isteri tu Satu perempat jika tak ada anak suami dia tak, Jika dia tak ada anak tapi kalau dia ada anak Maka Satu per lapang. Jadi bagi isteri itu Satu per ataupun satu per empat. Adanya pesaka Asal dia tak ada pesaka Asal dia wasiat saja Jadi dah terima pesaka Maka kata dia, Ada sebab ada Ibn Qasim bawa riwayat Daripada Ibn Abbas bahawa ayat ni juga Menasahkan hukum ni wasiat kepada isteri sebab dalam hadis sebut tidak boleh wasiat pada ahli waris. Kita ada anak, kita wasiatkan anak kita tak boleh. Pasal anak kita tu berhak pada warisan kita. Pada faraid, pada miras kita. Saka tu anak dia terima, tak boleh wasiat pada orang yang terima saka. Ha, kalau nak wasiat pada cucu ke apa ke lain. rasa ha, tak ayah dia ada lagi? Tak. Ha, gitu. Jadi nak siap kepada amal anak yatim ke tak apalah tu. Ha, tapi tak boleh bersiap pada ahli waris. Tapi di sini ayat ni turun suruh berwasiat kepada para isteri. Maka bila dah mari ayat miras, ayat faraid tu, ayat harta uh, pusaka 1/8 ataupun 1/4 tadi kepada isteri yang uh, ketika, di, di, di kematian suami, maka tidak berjalan lagi hukum ni. Ha, jadi ayat ni tadi dibatalkanlah hukum dia tapi masih lagi ada dalam mazhab kekal pada tilawah. Berarti apa? Berarti dapat pahala lagi baca ayat. Itu beza al-Quran dengan hadis. Hadis belajar dia boleh pahala tapi baca dia bukan ibadah. Tapi Al-Quran baca tak faham pun Sudah dikira tilawah Tilawah dia tu ibadah tapi kena ngajilah takut salah apa semua jadi berdosa pula. Tak. Ha, kena belajar. Belajar. Bukan nak jadi kori ke. Dia belajar. Belajar lepas baca kita sudahlah. Lepas betul baca kena tajwid. Ha, Sesat lah. Ha, bukan nak jadi belajar nak pergi tanding musabakah pula. Bukan gitu. Ha, jadi baca dia tu tilawah dia tu ibadah. Ya. ah ha, jadi Asal dulu kena beri kena wasiat setahun Beri makan Beri pakaian Dan juga tempat tinggal selama setahun hmm. Tapi dilasahkan pada ayat yang kita baca sebelum ni Iaitu uh, 4 bulan 10 hari uh, Jadi dalam masa 4 bulan 10 hari tu Nafkah edoh ada Kena edoh Dan kena ehdak uh, Ehdak tadi kita kata meninggalkan berhias tak boleh berhias tinggal berjanguk ya. hmm. jadi itulah pendapat yang kuatnya yang jumhurnya kata bahawa ayat ini mansuh dikekalkan bacaan tapi tidak diamalkan lagi hukumnya Jadi dalam masa ni Balik pada ayat ni Dalam masa edah tadi Para wali tidak boleh Mengeluarkan Isteri tadi Balu tadi Daripada rumah suami dia Sehingga setahun Tapi lepas tu Ayat lasah jadi 4 bulan 10 hari Ya, kita bincang panjang dah dia, dulu je jadi kita tinggalah tu bulan 10 hari asal lah, dia fa kharajna fala alaikum dan apabila mereka perempuan tadi balu-balu tadi keluar dengan rela hati dia daripada tempat tinggal tadi maka tidaklah dosa tidaklah bersalah para wali kepada si mati tadi. Ha. Nah. Maka kalau orang puas tadi, dia pilih untuk keluar, tambuh. Tambuh tempat tinggal, tambuh beredah di rumah suami dia, tambuh nafkah apa, dah apalah dia keluar. Ha, uh, dia keluar. Tak, tak, tak ada lah nafkah untuk dia, tak ada lah tempat tinggal uh. untuk dia. mengenai apa yang mereka isteri-isteri tadi lakukan fara fi ma fa'alna fi anfusihinna bil fi anfusihinna mim ma'ruf jadi pada apa-apa yang mereka lakukan pada diri mereka tadi balu-balu tadi tidak mengapa tidak berdosa para wali tidaklah bersalah oleh para wali kalau perempuan tadi dia memilih untuk keluar untuk keluar daripada rumah suami dia dalam ketika edoh tadi. Hmm. Dan berbuat apa yang makruf. Apa yang makruf ni mim makruf daripada apa-apa yang makruf maksudnya makruf di sini apa yang tidak bercanggah dengan syarak. Bolehlah dia buat apa-apa yang makruf tidak bercanggah dengan syarak. Wallahu azizun hakim Dan Allah Maha kuasa lagi maha bijaksana ha, Itu terjemah bila Rahman ya. Allah itu maha kuasa lagi maha bijaksana Wallah Wallahu azizun dan Allah itu maha kuasa Kalau tercakap bahasa kita juga Azizul ni Yang punya kekerasan ha, gitu. Bukan keras nak balik ni Maksudnya yang boleh Yang gagah Yang maha agung ha. Kalau bahasa dia panggil Yang punya kekerasan ha, gitu. Aziz Jadi Allah itu punya sifat dengan aziz keagungan dia. Dan aziz ni termasuk dalam sifat jalan. Sifat Allah itu ada dua, jamal dan jalan. Sifat-sifat yang menunjukkan kepada keindahan. Comel tu jamal. Dan ada sifat jalan. Jalan ni keagungan dia. Ada jadi aziz merupakan sifat jalan Yang kita kena berakhlak tu dengan akhlak jamal dengan sifat jamal. Allah itu latif, lemah lembut. Kita pun bersifat dengan lutf, dengan lemah lembut. Allah itu rahim, pemurah. Kita bersifat dengan pemurah. Nah, itu ayat jamal. Wallahu azizun hakim. Dan Allah itu Maha berkuasa, maha kuasa Lagi maha bijaksana Maha bijaksana Iaitu Mertokkan sesuatu pada Tempat yang sewajarnya Dan sebab apa gitu? Sebab bila letak tempat sewajarnya Nak kawal benda atas kita Hilang pertikai Tak boleh nak kritik ha, Orang ni kadang-kadang boleh kritik Sebab Tak siapa atas hak hakim Nah, tapi Allah bila sebut bijaksana di situ hilang segala pertikai. Maknud maknanya tidak boleh kritik lagi. Itulah maksud bijaksana kita tak boleh kritik lagi. Yang tinggal pada kita ialah redha dengan ketentuan Allah yang Maha Bijaksana. Jadi dia kapuh. Hak bekeng se, hak agung se, hak keras se dengan hak bijaksana pula. Jadi dia bukan agung saja. Tapi dia agung, dia hebat, dia kuasa dengan bijak sana je dia. Jadi kita berhenti sini dulu. Kalau waktu isyak telah tiba, mudah-mudahan kalau panjang umur kita akan bersua lagi pada pertemuan yang akan datang. Aku lukau lihazza wa astagfirullah liwalakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.